Mari selesaikan latihan isi padu dan geometri padu. Rajah menunjukkan sebuah prisma segitiga. Terdapat beberapa bentuk 3D yang melibatkan segitiga. Ini rupa bentuk prisma segitiga. Dua permukaan segitiga yang terpisah dengan segi empat di tengahnya. Lain-lain bentuk segitiga 3D ialah piramid. Ini ialah piramid segi empat tepat atau segi empat sama. Juga terdapat piramid segitiga, kesemua sisi berbentuk segitiga. Tetapi yang ini ialah prisma segitiga. Jika tapak B sama dengan 7, tinggi H sama dengan 3 dan panjang L sama dengan 4. Berapakah jumlah isi padu prisma ini? Tapak, iaitu di sini, sama dengan 7. 3, iaitu tinggi, adalah jarak bahagian ini. Dan panjang prisma, 4, dianggapkan sebagai ukuran garisan ini. Anda hanya perlu mendapatkan luas segitiga ini dan darabkan dengan kedalamannya, iaitu dengan nilai panjang, maka isi padu ialah luas segitiga 1/2 darab tapak darab tinggi. Luas bagi segitiga ini ialah 1/2 darab 7 darab 3. Jawapannya didarabkan dengan kedalaman prisma, iaitu 4. Jawapannya ialah 1/2 darab 4 sama dengan 2, 2 darab 3 sama dengan 6, 6 darab 7 sama dengan 42. Jawapannya ialah 42 dalam unit padu. Jika nilainya adalah sentimeter, maka unitnya ialah sentimeter padu. Jom, selesaikan satu latihan lagi. Rajah menunjukkan sebuah kubus. Jika setiap sisi X sama dengan 3, berapakah nilai isi padu kubus ini? Maka setiap sisi X sama dengan 3. Sisi ini ialah 3. Di sini, X sama dengan 3. Dan semua sisi X ialah 3. Latihan ini sama seperti prisma segitiga. Malah bentuk kubus lebih mudah. Anda hanya kirakan luas permukaan ini. Mudah saja kerana bentuknya ialah segi empat sama. Luas sama dengan tapak darab tinggi. Luas sama dengan 3 darab 3. Maka isi padu ialah 3 darab 3 darab kedalamannya D. D sama dengan 3. 3 darab 3 darab 3. Isi padu sama dengan 27. Perhatikan, ianya seperti eksponen. V sama dengan 3 kuasa 3. Apabila sesuatu nilai dikuasakan 3, nilai itu dipadukan. Untuk mencari isi padu kubus, anda perlu darabkan panjang sisi sebanyak 3 kali, iaitu panjang darab lebar atau tinggi darab kedalaman D. Maka V sama dengan 3 darab 3 darab 3.